Assalamualaikum. Seperti yang saya janjikan, Zu nak buat review berkenaan dengan bawang premium Aura Nurfa. So, ini kotak dia. Okay. Right. So, kalau kita nak bagi orang sebagai hadiah ke, ataupun kita nak pakai sendiri pun boleh. So, kita tengok dalam dia. Okay, so untuk pelanggan terawal kita akan dapat ni getah rambut. Lepas tu ada brooch. Okay, so yang ni dia punya birth of certificate, di mana Zubna cakap sebelum ni kan, Aura Nurfa ni limited edition. So dia ada batch number and terhadlah kepada design-design tertentu. Okay, alright, so ni antara koleksi Aura Nurfa yang Zu pilih. Okay, so kain dia lembut and nak kata licin tak licin, senang bentuk. Okay, so kalau tengok dekat sini, so ni antara corak dia. Okay, so material dia daripada high quality poly cotton. Okay, so corak dia. Right. So bidang dia bidang 48. So kalau yang mungkin tak berapa suka pakai secara bawal, so kita boleh juga buat shawl lah. Okay. Right. So kotak dia pun eksklusif. Okay, memang cantik. Dan dapat hadiah free gift lagi. Okay, comel. Right, so getah rambut. So rambut panjang tu boleh ikat kan. So dengan dia punya sijil beranak. Okay, so kalau siapa-siapa berminat boleh dapatkan daripada Zu. And ada lagi corak-corak yang lain yang Zu pernah share dekat post sebelum ni. So nanti apa-apa boleh WhatsApp Zu lah. Okay, Assalamualaikum.